tak semua benda kita boleh kejar kat dunia ni jak. Kurang-kurangnya bila kat usaha tu, insyaAllah Allah akan tolong kau. Kadang kak, akak tak boleh lah selalu mengikut peraturan sangat. Biarlah orang nak kata bosan pun, nak kena buat setakat yang akak mampu je. Janganlah patut diri, jangan nafal. Akak tu confess lah kak, akak nak CM tahun ni. Yang putus tu dekat kena ingat Tuhan je lah. Bila akak ingat Tuhan, insyaAllah Tuhan tolong kak tau. Kurang-kurangnya bila kat sana pun biarlah kat kalah dalam iman pun.